Patu Nabi hanya ada warning kepada para sahabat daripada cucunda ni Hasan Husain Jannah. Allahumma inni a'udzubika minar rihil ahmar. Hey Allah, aku minta lindung daripada nyakit kena, daripada nyakit angin merah, wadamil aswad, fok-fok darah beku lepala. Damil aswad darah hitam. Apa darah hitam? Darah beku. Jadi samontif wacaitif ni Nabi hajar doa kita dah wadamil aswad, dan pula darah yang hitam, wadail akbar, dan penyakit yang besar-besar daripada makring, daripada nengok ni sebab nengok leperut ni. Nabi hajar berlaku doa, cumanya kita buat amal ke kita tak buat amal. Amal ayat bismillahirrahmanirrahim 21 kali tamu Allah Subhanahu wa taala wilpah daripada bala tengah jalan kita nak mutu preh bah kelai kuatlah risih dengan kereta, kereta nak tepuk, Tuhan babahkan kita dengan berkat bismillahirrahmanirrahim. So yang kedua, berkat bismillahirrahmanirrahim apabila kita tidur nak kena nyakit hatu bin Ali nyakit kena, Tuhan wi babah kita tak kena nyakit kejuk dah. Gak panggil tak kena nyakit kena ada, ataupun gak panggil tak mati kejung. Yang tiga, rumah kita tak terbakar, dan pula yang keempat orang panggil kita saat itu tak kena nyakit gawah, nyakit kena dalam tidur, dan pula kita tak mati kejung. Tak mati dalam keadaan rumah air. Pertama kita lepas pada kemalangan, yang kedua rumah kita tak terbakar di api, yang tiga kita tak mati dalam lemah, yang keempat kita tak kena, yang kelima kita saat itu orang panggil gawah dia, yakni kita saat itu orang panggil tak mati di dalam keadaan kejung kita saat ini dengan sebab kita beramal bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu mana ayat lagi orang ni yang beramal bismillahirrahmanirrahim dah, dah tak kena caping tengah jalan, rumah dia tak terbakar, bahaya tak mati lemah air, dia saat ini tu orang panggil tak kena nyakit kena, lepas tu dia tak mati kejung, hak bismillahirrahmanirrahim 21. Lepas misalnya kita tidur ibu apa, tidur rasa ngigah nak tilih jatuh semua. Ni. Ada agak tengah-tengah orang tidur tu ni. Panggil orang tapi tak lepas weh. Kerana rajin tilih jatuh. Pas nak buat lagu mana ni acak ya Abdul Rahim tak suka belakang kata-kata yo ni kata lu apa kita tidur kau mari macam-macam apa semua musyair pun ada. Napa suka kubah apa nama tilih dia tu. Kamal dia orang yang pesing kena wahai tilih ni dah kita tidur baca dah. Bismillahirrahmanirrahim, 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 bismillahirrahmanirrahim. Lepas tu kena tilih lagi. Kita bakit bangun ustaz. Lepas tu kita kesok tempat tidur sikit. Bismillah 21 baca dah kena tindih jatuh lagi. Bakit bangun ustaz. Lepas tu kita kesok tempat tidur sikit. Lepas tu kata mulah Tok Guru Haji Leh. Nah, daripada Kedah yang kata kan. Kalau kita tidur kena tindih di syaitan, di iblis. Lepas tu kita bakit bangun semula. Kita kesok tempat tidur kita sikit. Kita baca bismillah 41. Bismillahirrahmanirrahim, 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 41. Jadi 41 kali kalau kita baca 41 kali, insya-Allah biiznillah Allah Taala takwi kita kena tindih di hatu apabila kita baca 41 kali. Ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ni macam kita ni dengar baik-baik. Jadi ada satu ketika ada cerita hadis daripada Abi Dzar. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi ada sebeda. Nabi kata ya Abi Dzar, hey Abi Dzar. Fata'allam baban minal ilmi. Maka hendak belajarlah engkau daripada satu bab daripada ilmu. Ini Nabi hanya kepada Abu Dzar suruh ngaji satu bab dalam ilmu. Pak kita malam ni alhamdulillah kita main ngaji. Malam ni kita main muzakarah, kita ngaji buku bismillahirrahmanirrahim. Baca 21 Allah Taala wi 45 kara. Tama sekali Allah Taala takwi kemalangan di tengah jalan.
Yang dua, Tuhan tak boleh mati kita dalam lemah. Yang tiga, Tuhan tak boleh mati keju. Yang keempat, Allah Ta'ala tak boleh mati dalam lewah. Tak boleh mati kita keadaan lemah air dan umur kita tak terbakar. Ini kita ngaji lah ni. Kita belajar dan kita mengaji pada malam ni buku Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Buat apa tengok? Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Baca we mulai. Bismillahirrahmanirrahim. Titik ba sutir. Ba dah titik dah bawah. Hari kita dah ngeja ayat budak. Ba bawah pi lah kan. Ke ba bawah, ba bawah, ba bawah pi ke ba batang ba. Ba bawah pi. Kan? Tak ada kata ba bawah ba ada kan. Ha. Kamu ni ba dah titik dah. Ha cuba fikir di silah di dong ngaji surat kadar ayat budak. Boduai dak tahban boduai bawah bing boduai dak pebon ban bin bun dah kan? Ha, cicik dah tak? Ha, mudah-mudah nak kecek alam ni. Ban bin bun. Ba ada titik tak? Ada titik. Pas titik ba sutir di payah mana main apa. Orang payah dia mau ingat diri. Ha, dia ngaji yak bun. Kecek mudah-mudah lah ni. Quran salah satu. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala waktu turunkan kitab daripada langit semenjak daripada Tok Adam alaihi salam mari sampai kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam 104,960 ayat. Maka semua kitab-kitab yang turun mari daripada langit mari duk berimpung di dalam Quran semua. Dia boyak hatu ada dia cerita di dalam Quran. Hanabah Nabi Nuh dia cerita dalam Quran. Hanabah Rahim. Wa in qala rabbuka lil malaikati inni inni ja'ilun fil ardi khalifan qalu ataj'alu man yufsidu fiha wa yasbikud dima. Ni ayat yang Allah Ta'ala duk cerita hatu adik kita turun satu pak buah belum bakit Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi apabila satu pak buah ni mari duk berkumpul berhimpun maknanya di dalam Al-Quranul Karim yang dia kata wa izqala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifah qalu ataj'alu man fiha yufsidu fiha wa yasfiku dima. Tuhan kata dalam Quran wa izqala rabbuka pada ketika dan masa berkata Tuhan engkau ya Muhammad lil malaikah bagi para-para malaikat tujuh tala langit tujuh tala bumi. Ni Allah Taala ada cerita siapa? Duk cerita hatu adik. Duk cerita hatu adik. Belum pada nak bakit tu adik saat ni tu Allah Ta'ala duk cerita tak ada bakit lagi. Wa izqala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi khalifah. Aku nak jadikan satu khalifah orang yang ganti aku di muka bumi. Kemudian qalu berkata mereka itu malaikat ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima. Munak jadi mereka di dalam bumi ni mereka yang pasuk yang punah di dalam muka bumi ya Allah. Ini ayat ini ulama kata nah Allah Taala seolah-olah duk syarat dengan malaikat. Duk wakira dengan malaikat. Ah malaikat tu ya Allah qalu berkata mereka itu malaikat kata nah ataj'alu fiha munak jadikan mereka di dalamnya man fiha mereka yang ada di dalam bumi yufsidu yang nak mempunuh lah ia dalam bumi nak merupah darah. Pastu Tuhan katanya qala inni a'lamu ma la ta'lam. Aku tahu barang pun tak tahu. Ni nak royak kata dalam Quran duk royak barang-barang yang dulu-dulu. Royak kita Nabi Adam, royak kita Nabi Nuh, royak kita Nabi Syih, royak kita Nabi Ibrahim. Lepas tu doa-doa bagi Tok-tok Adam, doa bagi Nabi Nuh. Ada royak berlaku oleh Quran. Kamu dia 104 buah, mari duk berhimpung oleh Quran. Quran hak 1,960 ayat, mari duk berhimpung dalam Al-Fatihah. Berhimpung dalam Fatihah itu apa? Sebab tu Fatihah dia panggil As-Sab'ul Mathani. Tujuh ayat yang diulang-ulang pada masa sehari berapa kali? 17 kali.
Cuba tengok, lihat tengok. Mana Quran dan Fatihah ni? Hak ni ratus, ni puluh, seratus. Pengawa. Ha, kita atas seratus, pak buah daripada kitab yang tu langit. Duk beripung oleh Quran. Maka Quran makna-makna giduk beripung dalam Fatihah. Kama diam Fatihah tu hai wajib dah kita baca berapa kali sehari. Wajib, hak wajib. Nak baca lebih pada ni tak apa. Berapa? 17 kali. Cuba kira. Semaya subuh kita baca Fatihah 2 kali. Dalam semaya zuhur kita baca 4 kali. Ni dalam asar kita bacanya 4. Jadi je berapa? 10. Dan pula dalam maghrib 3. Jadinya 13. Dalam isyak 4. 17. Ni orang panggil as-sab'ul masani. Apa dia? Yakni ayat yang dimukarrar, yang diberulang-ulangkan. Kita nak baca semua Fatihah kita. Lala ni kita kena belajar apa-apa, jangan duduk kekang dan tak reti. Baca Fatihah kita tu. Patuh tu imi pun nak baca wi betul weh. Patuh makmum nak jangan tu imi pula kena wi betul. Baca Quran tu kena wi betul. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ar-Rahmanirrahim. Malik yawmiddin. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Baca wikna. Kemudian Fatihah. Saat ini kita ayat bismillah. Boleh jalan ta'ai. Dan di dalam Fatihah ada berhimpun kitab-kitab 104 buah dalam Fatihah. Kemudian dalam Fatihah no yak terlebih Fatihah dan Allah Taala fardu ka kita, wajib ka kita kena baca 17 kali sehari dalam sehari semalam. Hak ni wajib. Mana baca le subuh 2 kali. Baca dalam zuhur 4 kali. Baca dalam asar 4 kali. Baca dalam maghrib 3 kali. Baca dalam isya 4 kali. Jadi 17 kali wajib dah kita baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian ni dalam semaya kita ni 17 kali sehari kita kena baca Fatihah. Kemudian Al-Fatihah apa kita nak ngaji lah fiqh? Ruknun min arkanis salah. Satu rukun daripada rukun-rukun semaya. Siapa dia semaya tak baca Fatihah, orang ni tak sah semaya dia. Malaikatnya orang yang tak baca Fatihah, makmum masbuk dia. Saya nak makmum masbuk. Tak kerti masbuk muafiq dah weh. Ha ni ni kena kita pula. Amba tak segila dalai-dalai sangat nak ngajih ni. Nak kecek hak amalai dua hari-hari ni. Hari mana hari-hari semaya kita hak 7 ke hak 17 rakaat ni ataupun 5 fardu sehari semalam hak tu kata hafizu ala salawati wassalatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah Taala royaklah Quran pada ayat lain lagi aqimis salam tarafain nahar wa zulafan minal lail innal hasanat yuzhibna sayyiat. Ni maya kita ni lima waktu sehari semalam ibu bapa kita semaya lima waktu. Tapi Allah Ta'ala wifala kita supaya supa dengan mula-mula hak Nabi diterima di Allah 50 waktu. Jadi salah satu waktu menepati 10. Dua waktu menepati 20. Tiga waktu menepati 30. Empat waktu 40. Lima waktu 50. Sungguh kata nampak turun mari kepada alam dunia ni 5 waktu. Tapi pahala itu menepati supa ketika Nabi terima daripada Allah Subhanahu Wa Taala 50 waktu. Cuma dia semaya kita ibu apa? Dah, orang semaya wi betul dah, semaya betul. Takbir pun kena wi kena. Dah, semaya takbir tu. Lepas tu apa nak kecek ni, masalah begini ya. Tak ada nak kecek jadi tinggi-tinggi. Tak, kalau kita kecek tinggi pun ibu bapa tak faham. Kalau kita nak kecek bak nahu, nak kecek bak mantik, nak kecek bak baye, nak kecek ilmu balaghah pun orang tua kita tak faham. Nak kecek hak kita dua amah hari-hari. Apa yang ada bismillah
boleh jadi ayat. Bismillah 21 kali orang ini lepas daripada bala tengah jalan. Dia tak mati lemah, dia tak mati keju, dia tak kena nyakit keju, umuh dia tak terbakar. Ning lebih hai bismillahirrahmanirrahim 21. Orang yang baca 41, orang ni lepas daripada hatu setan. Cuma di Fatihah, hak kita ada baca bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin. Tu hawi tiga kali bapak. Siapa yo wa amma Fatihah. Bismillah ki wa amma, wa amma apa kali sehari? Dah. Wa amma niat molek bapak, wa amma niat molek. Sebab tu, dah aku nak kecil sikit dah. Mulah tak yo bukit. Buat kita kenal lapis baru-baru tak kenal dah ni, lapis budak-budak tak kenal dah. Lapis tua-tua sikit 40 nak batas dia kena ayah bukit. Amor mari sat ni mom mai dia sikit, ai kiki, ai kiki. Pastu kita duduk situ kita wasai. Wasa kan nak royak tak leh. Masa budak-budak dulu budak-budak kita duduk lalu sok mau buat ni. Amor gi masuk le bukit ke sok mau. Dai masuk le bukit ke mau. Satu hari amor kecil dengan ayah. Dan amma budak ni masa tu, amma biasa budak pulang pula. Tak yah. Amma nak main tapu dengan ayah ni. Ya kata, amma nak gata-gata dah gamuk, amma nak tapu dengan aku, ya tak. Pak kita biasa budak pulang-pulang, pak ya yang ngepek gitu, ya tapi kita biasa budak pulang dengan dia ni. Akhir-akhir ya tak murih pula, kita biasa pulang dengan ayah, nak main tapu dengan ayah, main duduk seluruh dengan ayah sini. Ya tak, amma tak ada gamuk. Tak yah, ya pula. Ya kata, kalau amma nak mari awal, memang hidup dia bosok dengan aku. Ni adik-adik semua ni. Asal dulu sini ya ada orang tiga orang berkat dalam. Yang pertama Haji Sel, tak payah bukit. Yang dua Tok Bilo. Yang tiga Haji Sel Awing. Mereka tahu tak orang sini. Orang di air tengah ni. Di tempat teh kita ni ada orang berkat tiga orang. Kita tahu cerak tiga orang ni. Pada hari ni anak-anak kita habis sing kerah perut, habis sing tak reti ni. Cuba gimana di lagu tak yuk tu katik. Anak kita kalau tak reti, anak kita kalau tak menyuruh, anak kita kalau jadi kerah perut, cuba pergi masuk ke ino tu gimana di ayat lagu. Amal oyak anak. Satu hari, satu hari ada satu tok guru dah mari jumpa dengan tok yo. Nak kecehan ni sikit orang kawasan ni. Orang berkat 2 3 orang masa dulu, masa 30 tahun dulu. Tok yo bukit. Asal dia orang Kubai Sami, pas tok guru ayah bukit ni yang debat dah ni tok yo. Tengah molek. Tok yo bukit ni asal dia duduk di Sa'ir, duduk di Sungai Raja. Duk di Sungai Raja, mau tanya ianya duk Sungai Raja. Lepas tu ia jadi penha dengan Tok Menik Pak Dope. Tok Menik Pak Dope ni orang siye, jadi Tok Menik. Lepas tu ia buka pondok di Sungai Raja, di saat itu jadi penha dengan Tok Menik. Sebab apa? Tok Baki duk bunuh hanya hidup-hidup kamu. Penha dengan Tok Menik, ia tak boleh duk. Malah pose. Tapi nak royak kata tu ia bukit berkat tak berkat dia. Orang Kopine biasa cerita tempat mana maksiat dia lalu kot tu akhir-akhir mampu mati habis pak maksiat. Ni tu yang bukit ni Haji Sel. Apabila dia tak letak situ, dia beralih pada dusun apa, Sungai Raja. Dia gitu di jerit, jerit Kopine. Tak apa bagus jerit ke. Tumpik daripada jerit, dia main duduk di lirik nasta kapa kekak dengan santuk. Dia tak letak, duduk situ dia ada 2-3-4 tahun. Dia pusing menghidup di jalan-jalan masuk dalam indah. Pak kita biasa tanya ya. Kita budak-budak pulang tanya tak ya. Kenapa ya mai hidup sini? Duk le bukit, pocok bukit jauh dengan kedai kalau kawin 12 kilo. Dah 12 kilo. Kenapa boleh ya tak kacau dengan mai hidup jauh sangat ni? Ya kata aku malah nak duduk dengan manusia. Aku rasa tak puh dah aku manusia. Aku tengok dalam dunia ni kuasa cemar. Aku rasa najis, aku tengok manusia buat maksiat banyak berdoa. Ya kata aku tak ada. Ya ahli leh nak ada tak leh buat apa? Orang rijalullah wa rijalul ghaib. Orang ahli tu hai hak tu sebut dalam Quran, ala inna awliya Allah la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. Menjaga-jaga awliya Allah, kekasih Allah Ta'ala, ya tak boleh duduk dengan orang tak madah. Ya tak boleh duduk bumi ya cuma. Ya tak boleh duduk bumi ya najis daripada maksiat-maksiat. Ya tak boleh duduk.
Sebab tu dia lari masuk duduk dalam tu. Lepas tu ibu bapa pergi tengok sorang. Dia ada kubur orang dari Arab dulu dalam tu sorang. Dia baru timbul masa mau mari dulu dia tak ada. Tapi lah dia timbul kubur nama. Kubur namanya Syekh Idris. Tak silap Syekh Muhammad Idrisiyah. Dan gitu mau Idrisiyah. Turun ni daripada dari Arab. Tapi ni kubur hak ni ni. Dia mula ni belum daripada tak payah bukit menduk sini lagi. Kubur ni ni ha, sebab tu ibu apa pergi tengok tu. Pergi tengok tu dekat ni. Amal boleh royak lalu dah. Amal azir dah. Tiap-tiap kali amal lalu kepala kahwin ni, kalau tengah hari amal masuk ziarah kubur. Nak-nak kali masuk ziarah kubur. Tapi orang duduk sini ni kalau nak make keberkatan. Sebab tu amal duduk di Aikik kan ni. Eh kena puasa baik ni hari ni ni. Malah ni puasa laku ni. Jadi semua satu kawan yang duduk tarikkan kita. Sebab tu dalam tu belum daripada ayah nak mari duduk sini ni, ya ada satu kubur daripada pendakwah-pendakwah Islam masa dekatnya beribu tahun mai mati dah dalam ni. Sebab tu ya mari duduk sini bukan ya duduk semata-mata ya mari, ya ada di dalam ruh dia di dalam agama hubungi ruh dia di atas sebab dia mari duduk sini. Dah, ya apa? Lepas tu ada satu ketika. Ada satu tika ni, satu tika nak royak orang air tengah ni. Tempat kita ada orang berkat dah. Tempat-tempat berkat ada dah. Lepas tu kita pergi bina tempat berkat tu dah. Satu tika ada fok-fok kita mari hari tu air kering lelaku. Fokmu lagi air kering. Ada tunggu sore yang kata, ya air kering ya weh. Pakak mu cedok, ku cedok, ni nak makan air, ni nak basuh muka, ni nak buat gitu, ni nak cedok, buat klik dah. Ayah tak air kering, ay, tak ada kering dah. Demo ni goyak dia saat ni tu air kering. Dia tak air tak kering. Start ujian berah. Ujian tu rah tu kan. Siapa penuh air telaga. Pahaya tak payah bukit ni. Orang panggil Tok Guru ya duduk tu. Duduk di kawasan Balu. Tok Guru ya ni demo duduk ceritanya. Lagu mana? Koyak kisah tu tua-tua supaya pun kita pakak mikir patut kita pakak boleh beramal, ambo sendiri pun boleh beramal, orang sini pun boleh beramal. Tok Guru ya duduk di mana? Duduk di noh, duduk di balon. Tok Guru dia seminggu sekali ya suruh cumi. Ya suruh cumi. Seminggu sekali ya suruh cumi tapi ya naik kuda ni, ya naik kuda. Ya naik kuda. Kamadin Tok Guru ya tu seminggu sekali ya suluh cuming, suluh cuming, suluh cuming. Bawa sehari sekali, naik seminggu sekali ya suluh cuming. Tiap-tiap orang mari moh dia, mari nak jumpa dengan dia. Ah, ya kata mula tahajat tu. Jadi ya tanya tu kena tahajat dia menuk dah. Demo yang mari tak ada royak hajat, ya royak tu kena dah. Kena dah hajat ayah kata tu. Tapi Tok Guru ya pelik sikit dalam seminggu ya suluh cuming seminggu sekali. Tapi orang yang mari jumpa dengan dia saat itu, dia royak hajat tu dah. Hak tu royak kena dah hajat dia tu. Ini nak royak tak keberkatan bagi orang-orang zaman dulu. Mereka patah maksiat, mereka jaga maksiat, mereka tak buat maksiat, mereka buat amal kepada Allah Ta'ala. Hak tu yang kata dah. Man amila saliha falayuh falanuh yiyan nahu hayatan tayyibah. Barang siapa yang beramalah ia amalan yang baik, semaya tak tinggal, semaya awal waktu, jaga sunat kapit waktu, jaga isyrak, jaga duha, jaga zawalu syamsi, jaga kan ngatik-ngatik lepas semaya. Tuhan kata man amila saliha, barang siapa yang beramal yang salah, fala yuhyiyannahu, maka nak menghiduplah oleh kami, ataupun falanunah yuhyiyannahu, maka kami nak menghidup akan seorang yang buat amal yang baik, yang semaya awal waktu, lepas semaya ada wirid, lepas wirid ada berdoa dengan Allah Subhanahu wa taala. Tuhan kata aku nak menghidup akan dia hayatan thayyibah, akan kehidupan yang terbaik. Gapo hidup baik? Ulama tafsir itu begitu. Yang pertama hidup yang baik ini hayatan sa'idatan mutmainnah, yakni hidup yang beruntung, yang bertuah di dalam dunia dan tenang. Walau kana qalilal mal,
Jikalau orang ni harta yang sikit, tapi hidup yang nampak tenik, hidup yang nampak sedap, hidup yang nampak tak serabu, hidup yang tak nampak gobar, hidup yang tak nampak gelombang. Sebab apa? Dia jaga semaya, dia jaga perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Dah ibu apa? Patut di hari ni kita ni kalau misalnya orang Nabi katanya, Nabi kata ana wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibu apa? Nabi kata kepada Abu Zayyad Abazar, li'an tagdu puasa pagi-pagi dan malam kamu, fata'allam kamu belajar baban minal ilmi, mempelajari satu ilmu amila bihi aw lam ya'lam, memberamal dengan dia ataupun tak beramal, khairul laka, terlebih baik bagi engkau ya Abazar. Berapa lebih baik? Min an tusalliya alfa raka'atin, terlebih baik daripada engkau saat itu 1000 raka'at. Ni pak kita mai dengar ceramah malam ni. Nak tahu apa? Nak tahu kelebihan bismillah. Nak tahu apa? Nak tahu kelebihan alhamdulillah. Nak tahu apa? Nak tahu semaya kita betul ke tak betul. Nak tahu apa? Hak ni buruk ni tak molek. Ngupak kau orang tak leh. Kata kau orang tak leh. Hak boleh gawa, boleh zikrillah, boleh kata subhanallah. Kita ngaji lah ni. Nabi kata orang ngaji sama ya ada ya beramal ataupun dia tak beramal, khairul laka, lebih baik bagi engkau hei Abazar, min antusalliya, daripada engkau semaya 1000 rakaat lagi. Ah, ni malam ni kita mari mengawi molek ikhlas molek ibu apa, maka lebih baik daripada kita semaya 1000 rakaat lagi. Ni buat kita boleh dah kalau ikhlas malam ni. Mari dengar we molek aku nak buat amal bismillah 21 eh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tama sekali aku lepas daripada kau. Esok kalau ku jalan tu imamah daripada belaga mutu belaga kereta. Yang dua ku tak kena lah tidur. Yang tiga ku tak mati lah lemah. Yang keempat aku saat ni tak umur ku tak makan di api. Ha ni dia buat amal dah. Klik lagi dia buat amal. Ataupun dia tak buat amal, maka orang ni Allah Ta'ala wi selalu ke dia pahala lebih baik daripada 1000 rakaat yang maya sunat. Pak kita nak tak say? Sebab tu ibu apa? Dah kita cuba tengok orang berkat di tepi kita ni ada dah. Cuma kita cari keberkatan-keberkatan mereka. Tok Bilok, ya taliyah di mana dia pak? Tok Bilok ni taliyah sebelah ni Tok Kenali Kelantan lah. Tok Bilok ni orang berkat-berkat saja ni. Tapi buat kita sini lebih dewasa tak ada reka. Deh, orang luar-luar mesti cari belaka. Deh, orang cari belaka. Patu ambo wayak bau ni tu ada satu tika tu, deh. Patu ambo wasata tu lalaling ning ning. Deh, salah satu kita boleh berkat sikit-sikit sebab dah happy dengan demo ni. Pah Nabi kata deh, ani kita wasa pehe pada hadis Nabi kata, wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man jalasa indal alim sa'atain aw akala minhu luqmatain aw sami'a minhu kalimatain aw masya ma'ahu khutwatain a'tahu Allahu ta'ala jannatain kulla jannah misla dunya marratain. Nabi kata hanifati bapak dah kita bakat peheh bakat bergoi kita rasa pun ni bapak fikri sendiri pun. Di hari ni wasa duk ceramah-ceramah pun kita wasa kita tak ada ilmu ni. Orang ada ilmu beda kita banyak lagi. Tapi amba ingat satu ketika amba mari 4 orang sini. Amba mari terpakai dalam 4 orang. Masa duk pondok umur 23. Kita mari le bukit ni 4 orang. Masa tu kena hiri mutu tu mau carok nak carok. Mari 4 orang ni. Duk tunggu ayah luar dalam pukul 11 tengah hari. Tanya nak tu yang mana, ayah duk mana, ayah tak ayah duk dalam. Bawa tu kamu duk pak orang ni, apa dia duk dia bakat tunggu tak ayah lah nak mari, nak ijazah amalan satu amalan. Lepas tu tu baik, ayah tu baik mari. Kita tu pak orang tu akhir dalam. Ayah tak nak, oh, memang dua orang tu masuk dalam, dua orang ni duk luar ni. Ha. Ammo dengan anak tu bulik tani yang tak masuk kada dua orang. Hak dua orang tu duduk luar. Ni gapo ibu apa? Kita rasa tok guru ni Allah Subhanahu Wa Taala wi kasyah ke dia. Ya kata kan apa ammo dua orang dengan saya mota ni. Ya kata masuk dalam sebab mu satu hari nak jadi pemimpin orang.
Kita tak tahu atau kita nak jadi pemimpin orang nak buka pondok lah ni gini, kita tak tahu. Dia kata masuk dalil, sebab aku nak wimu dua orang ni dulu, ijazah amalan ni, supaya aku nak jadi pemimpin satu hari. Sebab tu Nabi katanya, menjalasa indal alim. Barang siapa yang duduk sekali dengan orang alim, walaupun dia tak alim tapi duduk sekali, makan hidah sekali, minum sekali, tidur sekali, menjalasa indal alim. Barang siapa yang duduk sekali orang alim, sa'atain, dua jam. Supaya kita ni duduk dua jam masalah dengan orang alim masalah. Au akala ma'ahu luqmatain, ataupun duduk dengan orang alim tu duduk kan, makan sekali dengan orang alim, kadang-kadang dia dua suap. Orang alim makan, kita pun suap dia dua muda. Au sami'a minhu kalimatain, ataupun dengar daripada orang alim dua kelima. Kita duduk sekali dengan orang alim, emoh kita makan dengan dia saat ni tu dia dua mulut, ataupun kita duduk dia dua dia duduk kecek dengan dia tanya masalah. Au masya ma'ahu khutwatain, ataupun dia saat ni tu berjaga sekali orang alim, dia pergi jumpa orang alim, dia pimpin, dia duduk nangis, dia harap jalan sekali orang alim, dua jaga. A'tahu Allahu Ta'ala, memberilah akan dia oleh Allah Ta'ala sani jannatai, dua syurga. Orang ni apabila dia duduk dengan orang lain, makan sekali dengan orang lain, ataupun duduk kecek dengan orang lain, ataupun dengar dua kelimah pada orang lain, kemudian orang ini Allah Ta'ala wi dua syurga. Kemudian dua syurga ni kulla jannatin, tiap-tiap syurga hak tu hari ni jawab mislat dunia, seumpama dunia. Kullu jannatin, tiap-tiap syurga hak yang terhapui satu syurga ni mislat dunia, seumpama dunia marratain. Makna satu syurga seumpama dua kali dunia, satu syurga lagi seumpama dua kali dunia. Makna dua syurga yang dia duduk ni empat kali dunia ni, dia duduk sekadana duduk dengan orang alim kecek buang, orang alim duduk minum teh akik etek, orang alim duduk kecek tanya masalah dua je, ataupun dia ada suat masalah mulut dua suat teh, ataupun dia dengar cakap pay pada orang alim dua kelima. Allah Subhanahu Wa Ta'ala widiwa saat ni dua syurga, satu syurga seumpama dua kali dunia ni. Pak kita tak siap apa-apa. Sebab tu ada orang alim mari, kita gilah ibu apa kalau ada ngajar sejik. Gilah dengan duduklah sejik belah duduk menera pun, belah duduk mengatuk kali pun belah tak pehek, giduk dalam majlis orang alim. Tuhan kata dan Nabi kata, barang siapa yang duduk dengan orang alim dua je, ataupun dia makan dua suat teh, ataupun dengar daripada kelimah orang alim dua kelimah, Allah Subhanahu Wa Ta'ala widya jannatan, dua syurga. Syurga yang pertama ialah seumpama dua kali dunia ni. Ibu apa? Sebab tu amat biasa dengar pada Doktor Nur di Atar yang ada di Syam dulu. Masa tu Fuad Amat duduk ngaji hadis dalam 7-8 ribu ke, masjid 3-8 duduk di Syam dulu. Syam ni tahu tak Syam? Suria. Syam ni ni orang panggil negeri tempat sahabat-sahabat banyak sikit daripada Mesir. Mesir ni tempat sahabat hijrah yang paling banyak sekali. Syam ni hak nombor dua selepas pada Mesir. Situ ada kubur Sayyidina Bilal Ibn Rabah. Kemudian situ ada kubur Abu Darda. Di situ ada kubur Khalid bin Walid. Kemudian amat rakyatnya seketika tu nya duk ngaji hadis sahih Bukhari dengan Syekh Nurdin Dawa Muhammad Naim Ar-Raqsusi. Duk majar tu banyak ribulah pelajar-pelajar dalam 3 lapis masjid. Kemudian datang satu guru yang besar, Syekhun Kabir, satu tok syekh yang besar, ulama yang besar, min kibaril ulama Syam, daripada ulama yang terbesar pada ulama Syam, yang bernamanya Ad-Doktor Nurdin Atar. Payah kecek lah tiada-tiada buat pelajar-pelajar dalam 4-5 ribu, 6 ribu, 7 ribu. Dia kata, ya syabab, ya tulab al-ain, hei pelajar, hei pemuda. Dia kata, fuh engkau tahu tak, fuh kamu tahu tak, dia kata. Dia kata, kamu tahu tak, apabila seorang alim kabir, orang-orang alim yang besar ni, apabila dia tubik daripada rumah dia,
Allah Subhanahu wa taala wa lagu mana ibu apa? Ni doktornya satu mingkibari ulama Isyam daripada pembesar ulama Syayadana. Ya kata ya syabab ya tullab al-ilmi. Lau araftum jikalau engkau lau ta'lam engkau tidak tahu ke lau ta'lamu jikalau engkau tidak engkau tahu ke tak? Ya kata lau ta'lamu jikalau kamu tu tahu bahawa seorang alim yang besar ya terbaik daripada rumah ya terbaik daripada pintu rumah ya Allah Subhanahu wa taala akan perintah kepada para-para malaikat tudung tahpala dia dan segala bala yang ada di hadapan dia malaikat-malaikat sepak semua ibu apa ini ya syabah ya tulabul aimin lau ta'lamu jikalau mutahu bahasa alim yang kabir ya tu baik daripada rumah dia Allah Subhanahu wa taala semua malaikat waktu mereka bala-bala di tengah jalan dan apa saja ibu apa di hari ini kita we orang alim masuk banyak sila kampung kita dalam rumah kita anak binok kita we orang alim-alim saat ni tu berjumpa we salam we gapo atik anak kita ni kita nak we anak tu juruh dengan orang alim tak bertemu nak we anak kita juruh dengan orang alim kita tak berjumpa ini buat kita jadi peling di hari ni bapa kalau kita nak we anak kita jadi soleh nak we anak kita jadi berjuruh kita kena hampir kepada orang-orang alim ulama supaya alim ulama ni berdoa kepada anak-anak kita supaya anak kita jadi lembut hati kita sendiri tak pandai nak berdoa dah kita minta berkat kepada alim ulama berdoa pada anak kita sebab tu ibu bapa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala kita besarlah majlis-majlis agama macam ni kita pakak mari kata ulama besar-besar tempatan kita mari kawasan kawin kita pakak pergi sokong kita pakak pergi dengar kita pakak pergi berdengar kata Nabi kata orang dengar orang alim kecek dua patah Allah Subhanahu wa taala wikin dia jannatan dua syurga dengar dua patah ataupun dua jel boleh makan dua mulut sekali alim ulama Allah Subhanahu wa taala bagi dua syurga kepadanya sebab tu ibu bapa apabila kita tahu dah daripada turu-turu besar di kawasan kita mari kawasan kawin ni kita pakak pergi sokong kita pakak pergi dengar kita pakak pergi apa pakak ramah-ramah dengarkan majlis ilmu Nabi kata kan wa an aliyyin karramallahu wajha anin nabiy sallallahu alaihi wasallam annahu qala sa'altu jibril Nabi kata dari riwayat daripada Sayyidina Ali karramallahu wajha Sayyidina Ali kata ana. Nabi katanya hak kita daripada Sayyidina Ali sa'al tu Jibril aku ada menanya Jibril ni Nabi sendiri ada tanya Jibril Jibril pada zahir tu guru bagi Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi ada tanya Jibril dulu Jibril turun dalam bumi hak mana dulu tapi lah ni Jibril tak turun dah ke bumi sebab orang panggil wahyu tak ada dah lah ni sebab Nabi kita akhir Nabi lepas tu wahyu tak turun dah lah ni dah, kamar ni Jibril pun tak turun dah ke bumi kamar ni Nabi akhir dia tanya lah sa'al tu Jibril aku tanya Jibril alaihissalam an ashabil ilmi daripada orang yang punya ilmu kita nak kecah ni ya? Orang yang ada ilmu dengan orang tak ada ilmu lepas tu kita tengok masyarakat kita ada ilmu yang maju kita maju berapa masyarakat kalau tak ada ilmu tak maju rumah kau kalau tak ada orang ngaji tak maju rumah tu rumah mana orang maju rumah ada anak hafizul Quran rumah ada anak ngaji pondok ngaji alim ulama ngaji kitab-kitab kuning kitab tua rumah tu maju kalau rumah mana anak tak ngaji agama anak saat itu jahil-jahil anak tak ngaji duk boleh botik rumah tu tak maju kalau kampung mana tak ada orang ngaji kampung tu tak maju tak maju tak sahabat tanah tak maju cuba ibu bapak dah ibu bapak cuba ibu bapak pergi suluh di Jepun pergi suluh di Korea di suluh di Amerika kenapa Jepun yang maju Jepun yang ngaji saja pas Jepun kalau orang lakuh api merah orang setiap kampung tak kecek dengan buat lakuh api merah paham kita tak ada main lakuh api merah api merah tak dapat pas kalau kahwin tu asal tak tahu kalau boleh jahat apa tang api merah
Ni. Dalam Jepung noyak kata maju tak maju dia, orang lakah pi merah, orang tak kecek setiap kampung. Bukan perak tu orang tak kecek. Orang tak kecek dengan yo setiap kampung. Kalau lakah pi merah, pahala kau kita ni beratik tak beratik. Kalau kau di kampung kau kena perak 3000, 4000, tapi di Jepung dia tak ada perak. Orang tak kecek dengan yo masanya setiap kampung. Lepas tu ibu apa? Kalau kampung ai tengok, kampung kawasan kalau kawin ai tengok, ai bekel kok pandai kok ni nak wi maju. Fok itu kena hata anak-anak wi ngaji we. Kena wi ngaji. Kena ngaji Quran mula-mula sekali tapak Quran. Asah Quran, tunyi Quran, ummi Quran. Nabi katanya khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamahu. Sebaik-baik daripada kamu orang yang ngaji Quran. Wa 'allamahu, dan mengajar ia akan Quran. Zaman dia mula-mula sekali ibu bapa lah kampung kita we hidup qiraati. We hidup ngajikan Quran, rumah-rumah hidupkan Quran. Nah, mula-mula sekali kita tapak Quran, asahkan Quran supaya dia nak mengaji kepada ilmu-ilmu yang lain daripada Al-Quran. Nabi kata dah khairukum, sebaik-baik daripada kamu orang yang mengajikan Quran. Wa 'allamahu, dan pula mengajarkan Quran. Pada hari ini Pak Botol kena bakat fikir. Pak Cikgu Tarika ada fikir cekak dah. Pemimpin-pemimpin kapur kena stokok. Cuba kita tengok ibu bapa. Tali sabuk kalau seorang tak sanak kata heret gajah, heret sumuk kaki sumuk utuh. Tali sabuk seorang halu. Tak sanak kata tarikkan kayu semeluk ataupun gajah sekor, dia tak pergi, dia putuh. Tapi tali sabuk apabila ia beripung jadi stokor besar ni, ia nak heret gapo boleh berlaku, gajah ke tak gajah, kayu semeluk dua meluk, ia heret lagi sebab ia gagah, sebab ia beripung kuat ia jadi besar lagi. Lepas tu kita di dalam kampung air tengah ni, kawasan awatak air tengah ni, pakat berlaku dengan Nayu, Ranayu, Pujuai, dengan Tok Nebel, Tok Meni, daripada Tok Imin, Porodra, Tok Imin, Kotok Khotik, Kamakan daripada Coroboh, Poroso, dan Fok-Fok Ali Kapung. Pakat nak buat lagu mana nak hidup Kro'el alai kampung kita. Nak buat mana nak hidup orang ngajar alai kampung kita. Karena Nabi kata dah, memboleh duduk dua je dengan orang aling. Memboleh makan dua suak dengan orang aling. Memboleh berdengar dua kelimah pada orang aling. Tuhan bagi kemung semua syurga. Satu syurga menepati dua kali dunia ini. Pak nak apa? Pakak we buat apa? Tuhan kata oleh Quran, wa'tasimu bihablillahi jami'a wa la tafarraqu, dan bertegawa berpegang teguh oleh kamu. Allah Taala pegang teguhlah oleh kamu. Tuhan kata, wa'tasimu bihablillah, kamu pegang teguh dengan talian Allah, memegang teguh dengan agama Allah, memegang teguh dengan ajaran Allah, memegang teguh dengan perintah Allah. Wala tafarraqu, jangan kamu bercerai-berai. Ha, di hari ini Pak Abata kena niat dah. Nayo, Ranayo, Pujuhai, Tok Mene, Tok Nebek. Kalau nak pergi maju kampung, kita kena arah kepada mengaji. Kita kena arah kepada kiraati. Kita kena arah kepada tarika. Kita kena arah hidup tiap-tiap masjid kawasan, tambun-tambun dan muban kawasan, kena hidup dengan ngajar. InsyaAllah kampung kita maju seperti Al-Madinatul Munawwarah. Dulu Al-Madinatul Munawwarah, qabla al-hijrah, belum daripada hijrah Nabi, situ tak maju. Situ lama Yathrib. Al-Madinatul Munawwarah, Madinah Munawwarah dulu bukan nama Al-Madinah, nama Yathrib. Belum qabla al-hijrah, belum daripada Nabi hijrah, situ tak maju. Situ kampung yang banyak menyakit, situ orang jadi taung, situ nyakit pecah belah. Belum daripada Nabi hijrah daripada Mekah ke Madinah. Karena satu tiga ibu bapa, hari kita nak bakat fikir. Kalau kita nak akad bala lah kampung kita, kita nak witolak bala lah kampung kita, nak witolak majlis mungkara lah kampung kita, kita kena hidup pelita majlisul ilmi. Kena hidupkan pelita ialah ngajikan ilmu-ilmu agama, pertama sekali Al-Quran. Karena Nabi kata khairukum man allama Al-Quran wa allama, sebaik-baik pada kamu
orang mengajikan Quran dan mengajarkan ninglah pelita yang nak mesuluhkan ahli kampung kita, yang nak mesuluh hijrah dalam kampung kita ibu apa. Dan nak akad segala bala-bala Allah yang ni mengajikan Quran, khairukum man ta'allamal Quran wa 'allamah. Ini kena sepakat daripada Nayuk Ranayuk, daripada Tok Menai Tok Nebai, daripada Tok Imeh Tok Hed dan ahli kampung semua. Kalau nak wi ai berkai ada pula ai tengok ni nak wi hidupkan agama. Ibu apa menawayak? Belum daripada Nabi hijrah pada Madinah. Nabi bakal mikir ni. Dia bakal mikir. Kalau tak mikir, tak hati. Lepas tu kalau mari, bapa fikri mari sini. Kek-kek saja. Klik, tak bakal tidur lah kau. Tak ada yang tipu. Kena bakal mikir, bakal kira, bakal kena kosak. Kata lepas badan ni, kuna hatta nak pun ngaji Quran lah kapung lu. Mana ada tempat ngaji Quran, kuna hatta. Ni duk balas ngaji Quran, mana pun bayar. Kadang-kadang jadi tak belagu ngatuk bukro emok dah. Payuhlah kau. Mula-mula sekali niat tak pun hatta anak aku ngaji Quran. Lepas dah ngaji Quran lah kapu kena menjadi hafidul Quran. Lepas pada hafidul Quran kena menjadi alim ulama. Niat lalu dah. Tak diperuk ku anak ku sering ni. Nui ngaji Quran pandah. Lepas tu lepas ngaji Quran mana kena menjadi hafidul Quran. Lepas hafidul Quran kena menjadi tak pun nak sampai puluh tahun. Klaim wi ngajak wi kocok kutak tukak tebah di sejek. Wi ada niat lah tu dia. Ni dok niat tai ko lain mata. Dia buat niat wi jadi molek sikit ketika dok tok perut tu. Anak seorang ni wer-wer deh. Wer deh tu bing sikit gila perut mik deh. Dia perut mik ni wer ngaji Quran. Pas ngaji Quran, wer ngaji hafizul Quran. Ngaji Quran. Lepas hafiz Quran wer ni dok ponok. Kecek ngayo belah-belah. Ni kan aduk kecek teh buat lain berak, berak, berak kau dah. Kadang-kadang nyeret panggih, nyeret dia tak pala dulu. Haa ni ni, ni. Haa ni, kalau yang kata nah, kita lagi kampung air tengah ni maju. Cuba tengok Nabi duduk Mekah, Mekah tak maju lagi. Nabi tu hak kita suruh hijrah, mari pada Madinah. Madinah dulu nama Yathrib. Nama Ardun Tayyibah. Tengok kan? Belum daripada Nabi nak berpindah dalam setahun Allah Ta'ala pelangi Nabi Isra' dan Mi'raj. Mana? Hak tu sebut dalam Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu was-sami'ul basir. Jangan tu hewak tu. Cuma kita capu-capu, kecek ni nak pindah mau pehek. Belum daripada Allah Subhanahu Wa Taala nak pindah Nabi pada Madinah. Tuhan we tengok belah-belah. Tika nak Isra' dan Mi'raj nak borok tu, turun di bumi Ardun Tayyibah. Jibril kata, ya Muhammad, inzil turun olehmu. Fasalli ismail muraka'. Lepas tu Nabi takut turun, mana Jibril ni? Jibril kata, tu lah Ardun Tayyibah. Satu hari angka tu bumi tu Ardun Al-Muhajirah. Bumi yang akan hijrah kepada situ. Taman yang bombing di Madinah dulu tu dah. Allahu Akbar. Dengan menyakit, dengan tak maju, dengan kering, dengan macam-macam bombing Madinah. Tapi apabila Nabi mari duduk di Madinah, nyakit sobat-sobat mati pun ramai. Sobat-sobat mati pun ramai dengan buku menyakit. Mati ramai pun apa dengan buku menyakit. Menyakit ta'um insyaAllah. Siapa nyakit mari tanya Rasulullah. Ya Rasulullah, amma nak pergi makan siapa, amma nak pergi mengenai siapa, kamu nak jatuh tak siapa ya Rasulullah. Rasulullah kata mungkin nyakit ta'ung, mungkin tepuh, mungkin menipu. Orang yang kasih kepada Allah dan Rasul, paling kasih pada Allah, yang kasih pada Rasul nama satu kali. Pia dalam Madinah daripada Al-Muhajiri wal-Ansar, Allah yang paling kasih ke Tuhan, kasih kepada Nabi padaku. Musa ninggi tepuh gitu dulu. Deh, kama dia apabila para-para sobat kena nyakit ni teruk poin ini, sobat mari ngadu ke Nabi. Ngadu kan ya Rasulullah, kami banyak sakit, hak mati mati ya Rasulullah. Boleh kita engkau berdoa dengan Allah Taala, minta uti akik nyakit taung ni naik pada Madinah ya Allah.
Nabi kata boleh aku nak berdoa kepada Allah Taala untuk tuhan akak penyakit sebab kita nak menyakit ke dak semaya hajat tolak bala. Allahumma rafa'an al-bala wal waba wat ta'un wal munkar. Boleh tak maya tolak bala? Boleh. Kita maya hajat kan? Maya hajat Rabbana Allahumma izzal Islam wal muslimin wa azilla syirka wal musyrikin wa dammir a'da ka a'da adim. Lepas tu doa pula balik tanya kau ni, Allahumma rfa'an bala wal waba wal fasha fa fa ma'amata la hawla wa la quwata illa billahil aliyyadi. Minta Tuhan lepas pada bala. Nabi tak boleh minta doa ke Tuhan akaknya kita nak kelangi sahabat. Tapi aku nak tanya mu, mu nak masuk syurga ke kau mu tak masuk syurga? Nabi tanya sahabat, kalau aku berdoa dengan Allah hari ini untuk Tuhan akak menyakit naik kepada langit, tapi kamu tu payah sikit nak dapat syurga Allah Subhanahu Wa Taala. Tapi kalau mereda dengan apa yang Allah Taala turun di atas kamu, kamu reda, kamu puas hati kepada Allah Subhanahu Wa Taala, maka bagi kamu itu dapat syurga Allah. Munak syurga ke mu tak sis syurga ya sahabi? Oh sahabat tak apa, Rasulullah tak ada kena berdoa, tak apa kami kena menyakit, kami mati masuk syurga. Kami nak syurga ya Rasulullah. Lepas pada itulah Nabi pun berdoa, berdoa, berdoa. Madinah yang nama Yasrib, tempat yang banyak menyakit, banyak kentaung, banyak menyakit macam Allah. Allah Subhanahu Wa Taala akadkan di situ, jadi daripada Yasrib bumi yang banyak menyakit jadi Al-Madinatul Munawwarah, yakni Madinah dan bandar yang dipercaya-percaya akan dia oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka di air tengah ni nak percaya turun di air tengah, nawi orang jadi baik-baik, nawi orang jadi soleh-soleh, nak do pakak seni, banyak rahmat Allah bertalu-tali daripada langit. Buat kita kena pakat sem tetengah mengaji Quran hak nombor satu sekali. Yang kedua mengaji kitab-kitab tiap-tiap masjid, tiga ilmu. Yang pertama ilmu tauhid, yang kedua ilmu tasawuf, yang ketiga ilmu fiqh. Ilmu tauhid, ilmu fiqh, ilmu tasawuf. Buat-buat kamakan, buat pemimpin tu kena pakat bicara. Takde dia mau tanya apa. Dia nak tanya soalan, tanya tak dia mau nak berhenti tak amun dah ni. Buat kecil sedia lebih lah. Dah bahawa nampak duk zonk-zonk pun ada banyak kot tu, nampak syok ke zonk tak tahu tu. Mua tak tahu kot duk ni lakai-lakai tu. Dia mau tanya, patut imej usaha dekat dah berapa? Patut ke kapung dia tak mau main ngaji. Patut nak buat lagu apa? Imej siapa mecah pun nak lah tak imej. Apa nak buat lagu mana apa? Kau nak buat lagu mana? Nayuk tanya apa takde. Nayuk satu tempat tanya apa atau apa. Tok Imi pisah ambil orang yang mengajar. Lepas tu pisah lah panggil orang mengajar, tak tahu apa tu kata guru. Orang kampung tak mau rupai. Lepas tu Imi mecah geoyak majlis, geoyak majlis. Amor nak larah Tok Imi. Lepas buat majlis tanya apa, pukul lah apa. Tak agak lah, ambil orang mengajar, kampung tak mau mengaji. Siapa tak kau tumuh eh? Lepas tu kita geoyak lah ke orang tanya tadi. Hei, Tok Imi mik Tok Guru yang mengajar tu, Tok Guru beg mana? Kau tanya Tok Guru tu pula, Tok Guru baik mana? Tok Guru yang mengajar, ia kena ada teknik juga. Maka weduk ngangu, masuk lalak semua, tak ada boleh buat, tak ada juga. Tok Guru yang mari mengajar, ia kena ada teknik, payah kena ada cara. Jangan nak wiwah tinggi-tinggi, siapa kawin nak jengah, tak apa. Wiwah tinggi-tinggi, doa siapa kawin ni, Allah, Allah pun siapa gelecoh kaki-kaki. Tak sapa. Kalau telaga dalam doa timba kawin ada tapi tali tak sapa. Pastu guru ya masallah tinggi-tinggi berdoa. Nuak kan nak uyak kata kita aling sa. Ni ya kena tengok juga masallah orang panggil kledik ataupun orang panggil masallah teknik tu. Pastu masallah nak bila mau ngaji tu royaklah kotak email pok nayuk-nayuk. Wak lah su 100 minggu dua minggu sekali tu eh. Nah, lepas bang mengajar tak ada sus hati gekol ni weh. Sus hati ni mereka nak ayuk weh. Hanya lain, kita orang panggil sakuk dengan sus dah. Ni ibu apa yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Apa pun nak wayak kepada ibu bapa, pertama sekali jaga semaya dalam keluarga deh. Jaga semaya. Honing tak dok tak lain tak buka, kita orang Islam kena jaga semaya. Patut adik muda-muda ni kena rajin semaya.
Hak tino pun supa, hak jatah pun supa, ayah dan ibu kena ayak buku semaya. Kena kecek hari-hari dengan buku semaya. Kena kecek hari-hari dengan buku ngaji Quran. Dan ni anak kita besar panggil dah nak baca Quran tak pandai. Nak baca teh oh pun tak pandai. Nah, dalam Fatihah tu benda kelebihan tiga kali ibu apa. Nah, sebab tu baca semaya, lepas tu Fatihah tu tiga kali ada kelebihan. Yang pertama Fatihah ni kalau kita buat amal Tuhan wi mu rezeki. Yang kedua Allah Subhanahu wa taala wi menyembuh akan penyakit. Yang ketiga dalam Fatihah kalau kita buat amal 7 kali sehari. Tak usah baca ah mata seriak banyak-banyak nak tak buat amal. Ada buat amal tu tinggal kali-kali dah. Patah moyangnya dah dalam Fatihah kalau siapa dia pergi buat amal belum subuh Fatihah 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim 7 kali. Belum pada bel subuh. Haa 15 minit. Ataupun belum daripada rebel ngorik tengah je. Fatihah tuhewi 3 kali. Baca 7 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrabbilalamin. Arrahmanirrahim 7 kali. Tuhewi 3 kali oleh Fatihah. Pertama murah rezeki. Yang kedua Tuhan wis sembuh penyakit. Yang ketiga Allah Subhanahu wa taala wi hajat besar-besar kita Tuhan nak tunai hajat besar-besar kita. Tapi syarat kita baca wi aduduk dalam asmaye kita hadap kepada kiblat, pastu kita berdoa dengan Allah Subhanahu wa taala. Pastu nah Nabi ada tanya Jibril daripada ashabil ilmi daripada orang yang mempunyai ilmu. Faqal maka kata Jibril huwa suruju ummati fid dunya. Ni orang-orang yang ada ilmu di akhir zaman daripada alim ulama ni Nabi tanya ya Jibril, hei orang yang ada ilmu daripada kalangan umat ku namo japo? Jibril kata hum suruju ummatika fid dunya wal akhirah. Mereka itu dikatakan pelita-pelita umat engkau di dalam dunia dan akhirat. Makna kata aling-aling ulama, orang-orang yang pandai di dalam kampung kita daripada tok guru-tok guru ini jadi pelita-pelita bagi umat ini untuk dia nak suluh di dalam kehidupan dunia dan akhirat. Ia kena ada aling ulama. Kalau tak ada alim ulama, umat ini ia akan sesak, berkelai kabut, jalan tak tahu mana. Jalan jadi rata dan kursi. Sebab apa? Ia tak ada ilmu. Maka alim ulama daripada umat inilah sebagai jadi pelita untuk menyuluhkan umat-umat di dalam masalah dunia. Mana misal? Di dalam masalah dunia tok guru ni, alim ulama inilah yang jadi pelita suluh. Kita nak misal tempat nego. Kalau bak nego, kalau fok tak ngaji, ya tipu kan. Kelo ya, ya gikir. Kelo hak 10 kelo, kita atas kelo, ya 10 kere. Lepas tu pak nime, ya giwak bekok tengok. Kalau tak ada alim ulama yang menyata, menipu lah time. Kelo ya tu tak pah tu nampak sekere, dah nampak sekelo dah 10 kere. Tapi di time kelo lain, tak sampai 10 kere, milik kere. Sebab itulah kalau ada ulama-ulama ini Nabi tanya Jibril, Jibril yang kata suruju ummatika fid dunia, yang ini jadi pelita-pelita menyuluh di dalam masalah dunia. Ha, sebab bab nego kena tanya ulama weh. Lepas tu kali kita ke kampung nego tak ada keluar zakat, sebab tu duk jeng bengerak tu. Kau nego banyaklah kahwin, nyok non nego, tapi zakat tak keluar. Kau saham kau tak agak nego kerak. Kau saham buka rocek kau tak agak. Sebab apa? Sebab tak keluar zakat. Lepas tu kalau ulama tak cicen, dia nak tahu mana. Sebab tu Jibril katanya, daripada aling-aling ulama-ulama daripada kalian umat kau, suruju ummatika ialah pelita-pelita yang juluh di dalam keadaan muamalah kehidupan dunia. Patu bak zakat. Ha nak kecek bak zakat sikit banyak. Bak zakat ni pun duk bayar silap pun banyak. Ha. Bak zakat buat nego-nego semua ni. Babo tak ada nak kata siapa. Tak ada nak kata hak Nabi royak, hak ulama royak.
Sebab apa fuk itu nego naik pasti jatuh redung. Nego naik jatuh redung. Lepas tu banyak fuk duk pergi cari terbapa. Oh kedai kita dulu boleh 30,000 sehari. Learning nak boleh 3,000 Allah. Pedih mata-mata merah. Tak boleh. Tak laku. Lepas kadang-kadang dia mau tanya mo, dia kata, eh kedai dia mau buka tak weh. Kau nampak kata sama kedai dia mau. Ha. Ni orang panggil asbab-asbab daripada satunya kita orang nego, kita tak jaga amalan. Yang kedua, kita tak jaga semaya sunat duha, sunat isyrak. Yang ketiga, kita tak ada pagar tubuh. Yang keempat, kita tak ada keluar zakat. Nah, pun nego semua. Kalau dia dari minta maaf deh. Kalau kita nak nego win jaya, nak win nambo, nak win kom neka, kau tinggi, kau gapo. Yang pertama sekali, kita jaga semaya jemaah. Kau jatuh. Yang kedua, jaga isyrak dan duha. Yang keempat, jagakan masalahnya keluar zakat kita hana tiap-tiap tahun ni. Lepas tu kadang-kadang hak dia jumpa ngambo sehari dua ni motor seroyak ke mana? Baru sehari dua yang hidup nah. Baru ni yang jumpa dah ngambo pening. Pening pala. Tidur tak nera, pergi cari bapa. Pas makan ubat pun tak nera, kau makan ubat kriak tak nera. Pas mari jumpa bapa suruh bapa buat air tawar. Nah, air tawar ni bisik semua. Ngam tidur tak nera pun tak apa. Nah. Lepas tu buat nyakit tai pun hingga. Buat dengan ngok, baru ni hak demo tu pergi lapai jabi ubat. Dia kata, anak ngok ubatnya banyak tu lalu. Tak ada penemai saya bapa, terus dia lapai jabi ubat dia. Oh, tak ada bapa, pakai ubat asal muh dia kata. Tak apa nak pakai tawar kalau nak berkat. Tu hewi berkat, tinggal suti ubat yang lain. Lepas tu, orang ni dia serabu. Serabu lah, bukan nego. Dia tak kawan nak rasa nak bertirah nego. Kata balik gitu, gini, apa, semua jadi selerok. Duit pun jadi setak, situ sekat. Lepas tu kita tanya dia. Nah, kau nego kak ni, kak nego ben, nego ni, nego ben mana? Ha. Fuh dia jadi panha, buku nego naik. Mula tu waktu jatuh redung weh. Lepas tu kita kena tanya, rezeki yang orang nego tu duduk capung dengan halal ke capo halal hari kedok duit tu apa orang panggil duit hok mari tu main man tipai tima duit tu main man ha nak tanya tu ya ya tak jadi lalu mula-mula tu hero kak suak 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 boleh duit 100,000 sebulan 10,000 sehari jual oh sedap weh sedap weh ba lepas waktu lepau tu kata kereta balik dia lepau dia balik kereta masuk siu misalnya. Kau habis, kau habis. Tu kena tanya, duit ia tu masuk gapo katik. Duit ia masuk gapo katik. Pak kita tanya, duit ni masuk gapo katik. Ya tak ingat so, ya duit ada campur sikit dengan duit anak yatim. Ha. Ada campur sikit ya dengan duit anak yatim. Pas tengok, ada campur sikit ya dengan duit bank. Kadang-kadang ada campur sikitnya dengan duit kita make harimu kita tak bayar butir lama berdoa tak bayar duk lekat dalam nego air kita tu hak puluh juta pun butir lama 1,000 tak bayar duk lekat dalam tu bah Nabi katanya dan keadaan ulama tu iza jatama al-halal war-haram gulib al-haram apabila berimpung harta yang halal dan harta yang haram nascaya dibenarkan yang haram. Ini depan ini buat apa? Siapa yang nak nego wijaya? Pertama sekali jaga amalan. Kalau lelaki jaga semaya jemaah awal-awal waktu. Orang tina semaya awal-awal waktu. Yang kedua semaya isyrak dan duha jangan tinggal. Lepas tu belum pada subuh baca ratik kita tak semaya tahajud, maya taubat ratik. Lepas tu baca ya razak, ya razak. Ataupun inna Allah wa razak. Yang ketiga, jagakan masalah zakat kita. Yang keempat, jaga duit masuk tubik kita tu daripada mana. Ha, siapa dia boleh jaga situ, insyaAllah nego yang naik. Nah, nego yang naik. InsyaAllah, jaga situ naik kalau dah. Jangan duit hak karuk masuk dalam tu. Kalau duit hak karuk, duit hak cuman nantilah harta kita sejuta, hak molek, dia akan hancur habis licin sempat pada tu.
Dulu duit kita banyak 2-3 juta. Dia masuk 100 ribu, 10 ribu duit tak molek. Duit bertih orang tak bayar. Ataupun duit sana itu orang panggil, orang tak izin, kita ambil. Kamal yang harta kita lama-lama, ya nak kacau. Ibu apa? Kamal yang masalahnya orang ni ulama boleh royak ham nego kepada kita. Lepas tu orang nego ni kadang ya silap pahas ini, so. Ya nego rocek masalah. Amun nak dua cara. Kecehan negotik, kecehan sebab masyarakat kita ni, ya banyak cara. Setengah daripadanya, orang ada peher ni. Puan negor ada peher. Ya peher ni, dia tak ada tanya ulang. Dia dah tanya, ya peher ni. Demo tu kata tak apa. Demo tu biya demo tu. Demo tu kata tak apa lah ni. Demo tu ulama, ke aling ulama, ke biya. Kama dia Nabi tanya, ada Jibril, siapa dia? Ulama-ulama. Aling ulama ni kena pada perita-perita bagi umat dalam dunia dan akhirat. Kama dia? Dia mahu dah pihak pun nego, ke? Yang nego ni tahun ni mula pak kita tahu mula mukara talpa, tapi Ramadan talpa hari yang mulia dah. Yang mula nego tu nomda 1,000, 2,000 dah. Bos apa Ramadan tak ada pihak panggil cukup hul, cukup tahap. Pasti dia kena tengok tu, labu ada gedok, orang panggil sekodah 100-200 ribu. Pak dia kata tak ada skobok, pak kena rocek lah. Bagi leh kedai dia monyak no tu. Bagi rocek dia monyak no, ajijak monyak no, sakar wapak buni. Kena cek habis. Kena cek habis dah leh kedai. Walaupun duit tak ada. Tapi bagi leh kedai kita beli dengan duit negara tak? Ha, beli dengan duit negara. Walaupun duit ada 50 ribu. Tapi gihisak ajijak, gihisakkan kesadeng, gihisakkan berah. Lebih daripada nisok lagi. Nama kau keluar lah. Satu, cara keluar rakyat, lepas tu, dalam 100 ribu, 2,000 lima. 200 ribu, 5,000. Kalau 1 juta, apa? 1,025,000. Ingat, boleh, buat nego. Kalau paling seni, waktu rumah ayat kata, kalau kita nego, nak we bersih, tak sewi sakit kepala, tak sewi bahasa saya, kita ambil, kalau kita nego 1,000, kita cabut selalu, 25 kuk boleh kopi. Boleh 2,000 kita taruh 50 kot lah kopi. 1,025, 2,000 50 kot, 3,000 apa? Ialah 75 kot. Boleh kopi lah dah. Bagi tahan, make duit oleh kopi tu je keluar rakan. Kalau lagu ni, ya orang panggil seni perut. Tak ada kena duk campur, tak ada kena duk kira. Kalau kita nak jadi bersih di dalam perniagaan-perniagaan kita, kita taruh dah, kita negari 1,000. Campur tu dah 25 kot. 2,000, 50 kok pun kopi. Bawa ke tahan, lihat tu lagi keluar. Bawa cukup nisok siap, bawa cukupkan masalah nisok, bawa cukupkan masalah haul. Dah, maka kita keluarkan zakat kita dengan sepenuh ibu apa yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Dan pada malam ini kita bakal berimim. Dan maka Jibril kepada nak kata ke Nabi itulah daripada berita-berita bagi umat. Maka bagi orang yang ada ilmu ni, Nabi kata tuba liman arafahu, maka bertuah salah orang yang kenalkan daripada aling-aling ulama yang akhir zaman ini. Siapa dia kenal ulama? Orang ni butuh besar di akhir zaman. Pak Nabi kata lagi, dan Jibril pun jawab kepada Nabi, wal wail, dan pula celakanya liman ankarahum wa abghadahum. Nah, ini Nabi kata orang mana dia baik dengan alim ulama, tu liman arafahu, tuah besar bagi orang yang kenalkan alim-alim ulama di akhir zaman daripada umat Nabi. Dan pula wal wai, dan pula kecelakaan bagi mereka yang benci kepada ulama dan marah pada orang ni celaka besar. Ha, sebab tu wal iazubillah, kita jangan hidup apa? Dia benci pada ulama, dia buat ejek pada ulama, maka Nabi kata orang ni celaka besar kerana kehidupan dia kalau dia benci pada ulama, yang marah pada ulama, wal wailu liman ankarahum wa abghadahum. Orang yang marah kepada ulama, orang yang engkar tatalah, orang ni celaka besarnya. Ibu apa yang dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala, marilah kita pakat jaga kita sendiri, semaya jemaah, semaya awal waktu, baca Quran dalam rumah kita, lepas jaga anak-anak kita dengan buku semaya, hajar anak kita wikna Allah, hajar anak kita wikna Nabi SAW, hajar anak cucu kita tetangga semaya, jangan hajar benar-benar yang lain daripada semaya, dan kenal Allah dan kenal Rasul.